Okey, Assalamualaikum dan hai semua. So, hari ni kita nak pergi Cash Converters. Banyak barang nak jual ni. Sebab kita orang ni nak pindah rumah. So, bila kemas-kemas tu, macam-macam lah barang yang jumpa dan tak pakai. So, daripada kita buang, kita boleh buat duit daripada barang-barang ni. So, kita pergi Cash Converter ni untuk kita jual barang-barang ni. Okey? So, jom. Tak ada. Yang itu dia tak ambil. Dia tak musim. Tengok tu macam-macam barang kita bawa. Ada apa dulang hantaran lah, barang-barang kaca macam jak tu semua. Tapi tak semua benda juga dia ambil lah. Macam tadi hand sanitizer yang automatic tu dia tak ambil dah. Sebab mungkin dah tak musim COVID kan. So so macam barang-barang kaca ni semua memang dia ambil, tapi harga berapa dia nak ambil tu bergantung pada dia orang lah. Dan korang boleh juga nego-nego kalau dia bagi contoh RM4, kalau korang nak minta RM5 boleh try. Kalau dia bagi harga lebih sikit. So macam kita orang ni banyak barang kaca kali ni. So bila barang kaca ni value dia kalau yang biasa-biasa punya brand tu tak tinggi sangat lah. Kalau barang elektrik atau barang yang jenama mungkin dia lebih tinggi dia ambil. Mana sini? Oh. Oh, right. Okay, ambil tu. Okay. Yang sini 10. Terima kasih ya. Tak balik kampung? Oh, 30. Oh, iyalah. Betul? Okay, terima kasih ya. Okey, hasil jualan kita orang hari ni dapatlah RM66. So tadi perasan tak aku ada bayar RM30 dekat aunty tu. Sebab dia nak jual standard Luna color dekat sini. So aku cakap dia aku nak beli satu kotak RM5. So ada 6 kotak dapatlah RM30. So kau boleh beli juga daripada dia orang ni sebelum cash kau betul beli daripada dia orang. Okey. See you guys later. Bye. Dalam kereta harga dia berapa?